Perlawanan ketujuh Liga Super malam ini, selain Pahang, beberapa pasukan bakal menjadi perhatian. Antaranya Terengganu yang dijangka menampilkan penyerang kebangsaan Nusyarul Idlan Talaha ketika menentang Perak. RTM akan menyiarkan siaran langsung perlawanan melibatkan Angkatan Tentera Malaysia menentang Selangor. Berikut enam perlawanan tumpuan malam ini. Kalender Bola Sepak Malaysia April ini. Perlawanan seterusnya dalam pertembungan Liga Super dan Liga Perdana di TV1. Sukan terbaik hanya di RTM.